Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Faisal bin Yunus daripada ISPK Al-Hidayah akan membicarakan tajuk bab 5 tingkatan 5 iaitu pembentukan Malaysia dan kita masuk sub tajuk iaitu 5.4 iaitu langkah pembentukan Malaysia. Dalam subtajuk 5.4 ini, standard pembelajaran yang harus dicapai oleh pelajar ialah pelajar dapat menjelaskan kronologi dan langkah-langkah pembentukan Malaysia. Kriteria kejayaan dalam tajuk ini, diharap pelajar dapat menghuraikan gagasan pembentukan Malaysia. Langkah pembentukan Malaysia dimulakan dengan siri lawatan. Pada Julai 1961, Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj mengadakan lawatan ke Sarawak dan Brunei. Lawatan ini untuk meninjau dan bertemu dengan pemimpin tempatan bagi menerangkan rancangan pembentukan Malaysia. Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu juga telah mengaturkan lawatan pemimpin Sarawak dan Sabah ke Persekutuan Tanah Melayu. Pada bulan Ogos 1962, Datuk Bandar Abang Haji Mustafa, Temenggung juga anak Beriang, Donald Stephen dan Datuk Mustafa Datuk Harun mengadakan lawatan untuk meninjau kemajuan di Persekutuan Tanah Melayu. November 1962 lawatan Tengku Abdul Rahman Putra al haj ke Sarawak dan Sabah. Lawatan rombongan Dr. Abu Hanuddin Al-Hilmi dan Gafa Baba ke Sarawak dan Sabah menunjukkan kesepakatan di pihak Tanah Melayu untuk menjelaskan gambaran sebenar tentang rancangan Malaysia kepada penduduk Sabah dan Sarawak. Seterusnya, ditubuhkan satu jawatan kuasa setiap kawan Malaysia iaitu JSKM. Ditubuhkan pada 23 Julai 1961, Ahli-ahli jawatan kuasa JSKM terdiri daripada wakil pemimpin dari Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Mesyuarat jawatan kuasa setiap kawan Malaysia dilakukan sebanyak empat kali. Yang pertama di Jaisalton, Kota Kinabalu, di Kuching, Sarawak, di Kuala Lumpur dan di Singapura. Mesyuarat jawatan kuasa setiap kawan Malaysia ini dipengurusikan oleh Donald Stephen. Mari kita lihat tujuan penubuhan jawatan kuasa setiap kawan Malaysia. Tujuan penubuhan jawatan kuasa setiap kawan Malaysia ini ialah untuk meyakinkan penduduk Sarawak dan Sabah tentang pembentukan Malaysia. Menyediakan ruang perbincangan bagi mendapatkan kata sepakat terhadap pembentukan Malaysia. Mengumpul pandangan tentang pembentukan Malaysia menyebarkan maklumat berkaitan dengan Malaysia, memupuk aktiviti penghebahan dan mempercepatkan pembentukan Malaysia. Aktiviti penghebahan seperti mendedahkan perkembangan kemajuan dalam bidang pentadbiran serta projek pembangunan di Persekutuan Tanah Melayu. Dalam mesyuarat kedua Jawatan Kuasa Setiakawan ini, JS, JSKM telah membuat keputusan menyokong rancangan Malaysia. GSKM ini memainkan peranan penting dalam memberi kefahaman kepada pemimpin tempatan dan mendapatkan sokongan terhadap pembentukan Malaysia. Langkah seterusnya ialah referendum Singapura. Rundingan antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dengan Singapura yang diadakan pada bulan Ogos 1962 hingga bulan September 1962 menghasilkan persetujuan penyertaan Singapura ke dalam Malaysia. Satu referendum diadakan pada awal bulan September 1962. Referendum ini ialah pungutan suara rakyat berhubung dengan sesuatu dasar politik dan sebagainya. Keputusan referendum yang diterima mendapati rakyat Singapura bersetuju untuk bergabung membentuk Malaysia. Keputusan ini membolehkan Singapura menyertai Malaysia. Langkah seterusnya ialah rundingan ke London. Pada bulan November 1961, rundingan berhubung dengan pembentukan Malaysia diadakan di London antara Kerajaan Pertuan Tanah Melayu dengan Kerajaan British. Kedua-dua kerajaan bersetuju agar ditubuhkan sebuah suruhan jaya bagi meninjau reaksi penduduk di Sarawak dan Sabah. Langkah seterusnya pembentukan Malaysia ialah menubuhkan suruhan jaya Cobot. Ianya ditubuhkan pada Januari 1962. Dipengerusikan oleh Lord Cobbold. Ahli-ahlinya terdiri daripada Sir Anthony Abel, Sir David Weatherstone, Muhammad Ghazali Shafi'i Wong Pauni Suruhanjaya ini telah melawat 35 pusat lawatan. 20 pusat lawatan di Sarawak dan 15 pusat lawatan di Sabah. Pada bulan Julai 1962, Suruhanjaya Cobot menyerahkan laporan kepada kerajaan British dan Persekutuan Tanah Melayu. Suruhanjaya Cobot telah menyatakan dua per 3 penduduk menyokong pembentukan Malaysia. Suruhanjaya Kobot juga mengesyorkan agar Perlembagaan Persetuan Tanah Melayu 1957 dijadikan asas perlembagaan persekutuan yang baru. Suruhanjaya Kobot juga mencadangkan kuasa autonomi dan jaminan khas diberi kepada Sarawak dan Sabah yang tidak boleh dipindah atau dibatalkan oleh kerajaan Persetuan tanpa mendapat persetujuan daripada kerajaan negeri. Langkah pembentukan Malaysia yang seterusnya ialah pembentukan jawatan kuasa antara kerajaan iaitu JAK. Ditubuhkan pada bulan Ogos 1962. Tujuan jawatan kuasa antara kerajaan ialah menyediakan rangka perlembagaan, membentuk keperluan melindungi kepentingan Sabah dan Sarawak, dipengusikan oleh Menteri Tanah Jajahan dan Timbalan Pengusinya Tun Abdul Razak sendiri. Jawatan kuasa antara kerajaan ini mempunyai wakil daripada Sarawak dan mempunyai wakil daripada Sabah. Jawatan kuasa Jawatan kuasa ini telah mengadakan mesyuarat yang pertama di Jesselton, Kota Kinabalu, Sabah pada 30 Ogos 1962. Mesyuarat terakhir jawatan kuasa antara kerajaan ini berlaku di Kuala Lumpur pada 18 hingga 20 September 1962. Jawatan kuasa antara kerajaan mempunyai lima jawatan kuasa kecil iaitu perlembagaan, keuangan, pengimitan awam, perundangan dan kehakiman organisasi jabatan. JAK telah mengusulkan 18 perkara bagi Sarawak dan 20 perkara bagi Sabah untuk dimasukkan dalam perlembagaan persekutuan untuk menjamin hak serta kepentingan rakyat Sarawak dan Sabah. Jawatan kuasa antara kerajaan juga telah membincangkan Islam ialah agama Persekutuan Malaysia tetapi dikecualikan kepada negeri Sarawak dan Sabah. Bahasa Melayu ialah bahasa rasmi Persekutuan Malaysia tetapi bahasa Inggeris juga digunakan sebagai bahasa rasmi di Sarawak dan Sabah. Sistem pendidikan dikekalkan di bawah kawalan kerajaan Persekutuan kecuali Sarawak dan Sabah, sistem pendidikan di Sarawak dan Sabah kekal di bawah kawalan kerajaan negeri sehingga majlis negeri membuat pindaan. Dalam Parlimen Malaysia, sebanyak 24 kerusi hendaklah diperuntukkan kepada Sarawak, 16 kerusi kepada Sabah dan 15 kerusi kepada Sarawak. Kuasa imigresen terletak di bawah kerajaan persekutuan, tetapi Sarawak dan Sabah diberi kuasa tersendiri untuk mengenal mengendalikan hal ehwal immigration. Itu saja sesi pembelajaran kita dalam subtajuk 5.4 iaitu langkah-langkah pembentukan Malaysia. Semoga kita bertemu lagi dalam sesi pembelajaran yang seterusnya dalam bab 5 ini. Sekian terima kasih daripada saya.